Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang Mahbrumat Datuk Seri Anwar Ibrahim. Saya ada mempunyai 4 cadangan. Bagaimana Datuk Seri boleh mendatangkan impact kepada bukan sahaja Malaysia, kepada juga negara-negara lain. Cadangan saya yang pertama ialah Datuk Seri membuat satu sumpah laknat, iaitu jikalau Datuk Seri ambil rasuah daripada mana-mana juga, ya, Allah akan mendatangkan bala. Jadi jikalau Datuk Seri sanggup buat itu dengan ada kesungguhan politik yang amat tinggi, semua orang akan ikut sama. Jikalau ada sesiapa juga yang makan gaji kerajaan yang tak mau buat sumpah laknat itu, maka dia ada daripada niat, iaitu kalau ada peluang untuk buat duit, dia akan buat duit. Itu cadangan saya yang pertama. Ya, cadangan saya yang kedua ialah Datuk Seri memulakan National Endowment Fund for Training and Welfare. Jadi di mana tiap-tiap orang diminta menyumbang small percentage daripada gaji dia, at source, yang dipotong at source. Macam saya seorang pesara kerajaan, dipotong small percentage oleh bahagian pension dan dimasukkan dalam fund itu, ya. Jadi bayangkan tiap-tiap bulan kita boleh dapat berjuta Datuk Seri yang boleh digunakan untuk seperti yang saya sebutkan tadi. Yang ketiga, saya jadangkan Datuk Seri umumkan kepada negara bahawa you welcome ideas for greater Malaysia daripada mana-mana juga, sama ada citizen ataupun bukan citizen, yang di dalam negara ataupun di luar negara, termasuk diaspora Malaysian, semua bangsa, bagaimana Malaysia ni boleh jadi negara yang hebat lagi, ya. Jadi kalau 5% saja daripada idea ni are doable and actionable, saya fikir banyak manfaat yang mendapat. It's free, Datuk Seri. Yang keempat, Datuk Seri, saya adalah seorang penceramah motivasi selama 30 tahun. Jikalau dulu saya tak berkesan, tapi sekarang saya yakin bahawa saya boleh mencuit hati nurani orang, bukan sahaja rakyat Malaysia, semua kaum, semua umur, tapi juga rakyat negara-negara yang lain, ya, bahawa they have the capability, they have been designed by Allah SWT to be great individuals. They can make a big difference in their lives, sama ada dia sebagai seorang insan, ataupun dia sebagai seorang pekerja, ataupun dia menjaga dia punya kesihatan. Jadi formulanya very simple. Dia nak menjadi seorang yang pekerja yang baik, PhD, passion, hard work, dan juga determination. Dan jaga kesihatan itu tiga juga, PhD juga. Nombor satu, high blood pressure, P. Nombor dua, heart, ya, yeah. And nombor tiga, diabetes, PhD, ya, yeah. Jadi saya minta Datuk Seri uji saya sekali saja, saya fikir saya boleh menjadi seorang ceramah motivasi yang berkesan. Make full use of me, Datuk Seri. Sekian, terima kasih.